Orang ramai diminta terus membantu pihak berkuasa menyalurkan maklumat berkaitan pengedaran dadah di sempadan. Ya, tindakan itu bagi membantu membanteras kemasukan bahan terlarang itu ke dalam negara. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik IPK Kelantan, Assistant Commissioner Mit Embong, selain memerlukan maklumat daripada orang awam, pihaknya terus mengetatkan kawalan sempadan Malaysia-Thailand. Bila kita buat operasi di dalam pot-pot dadah, dadah baru tak boleh disuruh masuk ke Malaysia. Jadi sepanjang tempoh daripada 28 sampai 3 bulan, kita akan perketatkan lagi jika sepadan masuk ke Malaysia. Beliau menyatakannya ketika meninjau kompleks imigresen, custom, kuarantin dan keselamatan rantau panjang.